أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد. Tuan-tuan, sesat tak sesat ni kita tak usah kata pun. Sebahagiannya sesat pada definisi kita. Saya menganggap kita mungkin boleh kritik pandangan tu, dan kita boleh kata pandangan tu daif, lemah dan seumpamanya. Ahli-ahli, para ulama menyimpulkan satu benda yang penting untuk kita ingat, iaitu dia panggil lazimul qaul laisa bil qaul. Apa yang kita faham daripada orang tu kata bukan mesti dia kata. Kita faham, dulu saya buat contoh banyak. Lazimul mazhab laisa bi mazhab dia panggil. Lazimul qaul laisa bil qaul. Satu orang, dulu saya buat contoh simple, dia kata kita ni kalau ada duit apa pun boleh buat. Kita faham, kita kata dia kata kalau ada duit nak buat maksiat pun tak apa dah. Apa benda hak tak boleh buat pun dengan duit boleh buat. Itu kita faham. Dia kata banyak tu saja. Mungkin maksud dia kalau ada duit ni senanglah. Itu maksud, tapi kita tafsir. Hak kita tafsir tu dia tak kata. Syaraqat nafsi bi nurin min fuhadi hina ma raddattu ya rabbal ibadi wa antashat ruhi.